jahat gitu gitu. Aling Pak RT. Semajan. Gode benih. Gode benih. Ando bising. Ale ni sesirali senatana. Jom hal. Jadi ula ale pura tali mat kerja ni ale jom. Apa punya dia cuma dia menang. Guys, hamlong kasih wakat istirahat sehorai. Nika aku suaga telatana ni, papa lagi tinggi tana. Ada utara hati saya rem pelaga tinggi tana. Dek mam, mor susur ke dek. Tempat wala susur. Mama dek mor susur ke. Good, good job mila itu dorok. Cimit mila itu pas susur tiga. Kari tiga. Kari tiga. Bye. Thank you.